Assalamualaikum. Solat subuh berjemaah dekat masjid ni kan, dia ada satu kemanisan tau. Kemanisan tu korang tak tahu selagi korang sendiri tak buat. Macam orang cakap, manis madu tu macam mana lah? Tapi dia tak tahu, dia tak pernah makan madu. Macam mana manis aiskrim lah? Tak tahu, kau tak pernah makan aiskrim lah. So, korang nak rasa kemanisan tu kan, kena datang sendiri. Korang buat challenge kan, satu minggu atau 10 hari subuh kat masjid. Boleh cuba. Kepada isteri-isteri yang nak romantik dengan suami pun kan, korang ajak dia cakap, jom kita subuh sama-sama dekat masjid. InsyaAllah, you have to try it for yourself. Ada kemanisan dia. And semoga istiqamah buat semua. Hari nak beritahu yang beberapa hari lepas kan, ada sebuah masjid dekat Gaza kena bom. 300 orang jemaah mati. So kita takkan nak duduk tunggu je kan. Solat berjemaah kat masjid. Gang sebuah macam jemaah.